Alright, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Saya ucapkan kepada semua penonton-penonton dan juga pelajar-pelajar yang bersama dengan saya, Cikgu Rashidah, dalam sesi slot physics di dalam kita punya group kelas. Alright, selamat malam diucapkan kepada semua dan harap-harapnya semuanya dalam keadaan sihat sejahtera. Alright, apa khabar semua? So, sekarang ni kita bersiaran langsung sesi live bersama dengan Pusat Tuition Tata Ilmu. Alright, dan saya Cikgu Rashidan. Siapa yang baru pertama kali berjumpa dengan saya, selamat datang. So, saya nak ucapkan Sidik, selamat datang Sidik. Alright. So, pada malam ni, pada minggu lepas Cikgu baca-baca komen yang daripada ada seorang tanya ni, dia kata dia nak buat cahaya lagi. Alright, saya rasa kita dah berapa banyak kali dah buat cahaya-cahaya ni. Alright. So mungkin insyaAllah pada masa akan datang saya akan tukar topik pula selain daripada cahaya, mungkin kita akan tukar, I don't know, mungkin chapter 2 ke, chapter 3 form 4 ke. Lepas tu saya nak try masuk form 5 sedikit, alright. So walaupun saya nampak ada juga di kalangan kita ni datang daripada tingkatan 4 dan tingkatan 5, tapi ini bukan satu penghalang untuk belajar tingkatan 4, belajar tingkatan 5 sebab at least dia ada sedikit ataupun initial pendedahan atau pendedahan awal. Alright. So hari ni saya nak cerita pasal ni. Hari ni saya nak cerita pasal total internal reflection ataupun pantulan dalam penuh. Okey, pantulan. Okey. Kita pasal pantulan dalam penuh. Ataupun kita namakan sebagai total internal reflection. Okay, apa maksud dia ni? Alright. So, seperti yang kita tahu bahawa, alright, okay, awak lah tahulah, saya tak apalah kot. Alright, seperti yang awak tahu bahawa cahaya ni dia bergerak daripada kawasan media berketupatan rendah masuk dalam ketupatan yang tinggi. Saya ulang balik, cahaya bergerak daripada kawasan berketupatan rendah ke dalam ketepatan yang tinggi. Contoh, cahaya bergerak daripada kawasan udara memasuki dalam kawasan kaca. So, kaca mempunyai ketepatan yang lebih tinggi daripada udara. So, cahaya yang memasuki ke dalam kawasan kaca tu, so dia mematuhi hukum pembiasan. Faham eh? So, jadi hukum pembiasan, so daripada cahaya bergerak daripada kawasan kurang tumpat kepada lebih tumpat. Tapi apakah yang berlaku jikalau sesuatu cahaya yang bergerak daripada kawasan yang lebih tumpat kepada kurang tumpat? Contohnya, cahaya tu dia bergerak daripada dalam kaca hendak pergi ke luar kaca. Alright. So macam mana kita nak faham benda tu? Okay, now. So sekarang ni saya ada dua situasi. Tiga situasi. Alright. So saya bagi okay, saya bagi medium lah So, I give you a medium. Alright. So, I give you a medium. So, let's say lah, this is the medium of udara. And this is the medium of kaca. Alright. So, ni kaca, the whole thing here will be the kaca and the whole thing here will be the udara. So, please bear in your mind. So, apa yang saya nak cerita ni merupakan apabila cahaya hendak keluar daripada kawasan lebih tumpat kepada kurang tu tumpat. Alright, now. So, obviously, kita mesti kena ada kita punya normal line. So, this is our garis normal lah. Ataupun normal line. Alright. And then, let's say lah. So, saya tahu awak tahu, saya beritahu sekali lagi bahawa setiap benda yang boleh membiaskan cahaya seperti prisma dan juga kaca ataupun apa-apa saja yang boleh membiaskan cahaya, setiap benda mempunyai sudut genting dia sendiri. Alright. So this sudut genting sebenarnya awak kalau boleh tahu apalah, kalau boleh hafal apalah. Tapi misal kata kalau tak tahu, biasanya soalan tu dia akan bagi tahu. Okey, contohnya sudut genting kaca. Lesehlah sudut genting kaca. Lesehlah sudut genting kaca C sama dengan 42 darjah. Okay. So, sudut genting ni apa dia punya signifikan dia dengan kita punya permasalahan ni? Okay, sekejap lagi saya cerita. Let's say lah, saya ada cahaya. Okay. Let's say lah, saya ada cahaya yang hendak keluar. Alright. Let's say saya ada cahaya
yang hendak keluar daripada kaca nak keluar dan sudut tuju saya lebih kurang dalam 40 darjah. Now, soalan saya, apabila cahaya hendak keluar dari kaca pergi ke udara, adakah dia akan mendekati ataupun menjauhi garis normal? So, kalau awak tahu, saya minta awak tolong jawab sekarang. So, type kat situ. Alright? Alright? So, setakat ni tak ada siapa lagi yang tengok ataupun tak ada siapa lagi yang nak jawab. Tak apalah. Saya cuba jawablah sendiri eh. So, kalau misal kata apabila satu cahaya yang bergerak daripada kaca nak pergi ke udara, so biasanya dia akan menjauhi garis normal. Alright, so dia akan menjauhi garis normal. Okay, perlu ingat sebab kawasan lebih tumpat, bila dia keluar daripada kawasan kurang tumpat, maka dia akan pergi kepada kawasan yang dia akan menjauhi garis normal. So, perlu diingat bahawa hanya 70% sahaja yang akan terbias keluar dan balance lagi 30% akan masuk ke dalam semua. Okay, situasi kedua adalah di mana? Okay, situasi kedua adalah macam ni pula. Situasi kedua. Okay, so situasi kedua macam ni. Ini cara macam mana nak faham. Apa yang saya buat kat sini adalah cara macam mana nak faham apakah pantulan dalam penuh sebenarnya. Total internal reflection ni. Allah. Sorry lah eh. So, okay. Esay lah. Saya ada situasi yang kedua. Situasi kedua ni di mana? Cahaya tuju saya ni, saya tambahkan lagi dia punya sudut tu, sudut tuju. So, jadinya sudut tuju saya ni, saya tambahkan lagi. Alright? So, saya tambahkan sama dengan sudut genting kaca. So, saya tambahkan sudut genting kaca. So, maksudnya cahaya tuju saya jadi macam ni. So, dia akan jadi 42 darjah. Alright? Dia akan jadi 42 darjah. So, apabila sudut tuju saya sudah sama dengan sudut genting kaca, maka dia akan terbias sudut tegak, dia akan terbias sudut tegak dengan kita punya medium. So, dia akan terbias ke sini. So, dia akan dapat 90 darjah. Tapi perlu diingat, tidak 100% dia akan terbias. Kalau sini 70%, agak-agaknya sini berapa peratus akan terbias? Cuba try jawab. Tak apa. So, jawapannya adalah 50% sahaja dan balance lagi 50% dia akan termasuk ke dalam. Balance lagi. Okay, alright. Sorry, dia sepatutnya mengalami sudut yang alright, so kita akan dapat 50%. Okay, now. So sekarang ni saya ada situasi saya yang ketiga. So saya ada situasi saya yang ketiga. So dalam situasi saya ketiga ni, dia cerita ni macam ni tak? Alright. Okay, so untuk situasi saya yang ketiga ni, okay, so saya punya sudut tuju, okay, saya punya sudut tuju sekarang ni melebihi daripada sudut genting kaca. So bila saya masuk, let's say saya masuk lebih kurang dalam 45 darjah. So apabila dia melebihi daripada sudut genting, maka dia akan mengalami pantulan dalam pantulan. Okay, so dia akan mengalami pantulan. So 45 degree. So this one is 100%. So ada tips SPM yang saya nak tunjuk kat sini. So tips SPM. Okay, so pantulan dalam penuh, okay, akan berlaku, okay, apabila sudut tuju melebihi sudut genting medium. Ini saya punya tips. Alright. Okay. So inilah yang berlaku pada ini. Alright. So perlu diingat untuk kita mengetahui kita punya nilai N.
So kita punya indeks biasan adalah sin I over sin R. Dan indeks biasan kat sini n sama dengan 1 over sin C. Di mana C kita ni adalah sudut genting. Dan perlu diingat nilai n dekat sini dan juga nilai n kat sini should give you the same meaning lah, ataupun the same questions lah. Alright, ataupun the same kata the same value. Alright, same. Okay, boleh. So kalau awak rasa benda ni membantu kepada awak, so tekan faham, type faham. Kalau faham lah, alright. If you faham, no problem. Okay. So ada soalan tak setakat ni sebelum kita try buat satu latihan? Okay. So kita cubalah. Jom cuba. Alright. Jom cuba. Okay. So tolong salin kalau kamu ni kat rumah ni. Alright. Saya tak tengok awak. Kalau kat depan saya, mesti sambil paksa lah . Alright now. So let's say lah saya ada satu medium. Let's say saya ada satu medium. Medium ni. Okay, let's say saya ada satu medium. So medium ni kita letak medium apa? Let's say lah kita letak ni bongkah lusina ni. Namanya bongkah lusina. Ini namanya bongkah lusina. Let's say lah saya ada satu cahaya. So let's say lah saya ada satu cahaya 7 dan obviously dia akan mendekati garis nombor. Okay. Right. So let's say lah datang sini. So dia akan mendekati garis nombor. Dan lepas tu apabila kalau dia lalu kat sini. So akan jadi senang-senang. Alright. Okay. Dan dia bagi IR. So this one is I. This one is R. Dan dia bagi the whole thing here is 130 degrees. Okay, soalan dia adalah hitung indeks biasan medium. Dan soalan B, dia suruh tanya, dia suruh cari sudut 7i. Okay, cuba salin dulu. Okay. Alright. So, ini soalan mudah ni. Alright, soalan very, very simple. Okay. So, jadinya macam ni kita ajar soalan ni. Okay, yang pertama adalah kita kena tahu sebab hitung indeks biasan saya nampak dekat sini. Okey, di mana kalau saya potong kat sini, sini 90 darjah, ini saya punya sudut 7. Right? So nilai kat sini adalah 140 tolak dengan 90. Betul. Alright, so 140 tolak 90 berapa? Kita dapat 50 turn. Kita akan dapat 50 dah. So kita tahu bahawa nilai kat sini adalah sama dengan 50 darjah. So kita akan dapat 50 dah 50 darjah. So sebab menyebabkan dia ni mengalami pantu, dia sebenarnya mengalami sini. Dia punya biasan dia tu adalah 90 darjah. So bila biasan ni 90 darjah, so kita kena tengok kat sini. So indeks biasan 90 darjah. Kalau saya kata dia punya biasan dia tu 90 darjah atas median. So kita punya sudut biasan atau indeks biasan pakai formula ni. So jadi untuk soalan ni, n sama dengan 1 over sin C. 1 over sin 50 darjah. So cuba pakai kalkulator, cuba awak kira kat saya berapa jawapan awak. So 1 over sin C lebih kurang dalam 100
atau sorry, 1 point. Satu point tiga satu. Okay. So now kita nak kira sudut tujuh. Sudut tujuh I kat sini. Alright, sudut tujuh. So untuk jawab B pula, so kita tahu bahawa sini 50. Sini pun mestilah 50. Sini pun mesti 50. Sebab complete with that. So R kita ni mestilah 40 darjah telah. Alright. So R kita mesti 40 dah darjah. So R sama dengan 40. So jadi N sama dengan sin I over sin R yang berlaku kat sini. Right? So N kita is 1.31 sama dengan sin I divided by sin R kita 40. Sin R kita dalam 40. So untuk tahu kita punya I adalah sama dengan inverse sine 1.31 sin 40. Cuba kira dapat berapa. Okay. So inverse sine, okay, 1 per 1 rasa 40. So jawapan kita lebih kurang dalam 57.4 dah. Saya dapat 57.4 dah. Alright. Ini cara-cara dia lah. Alright. So hopefully apa yang cikgu kongsikan kat sini, okay, memberi sedikit manfaat kepada kamu. Alright, sedikit sebanyak bolehlah faham sikit apa itu total internal reflection ataupun pantunan lemon. Jika kamu ada komen ataupun jika kamu rasa macam kamu nak faham lebih lagi, tolong type komen kat bawah eh. Alright, boleh eh? So ni contoh-contoh soalan dia lah. Alright. So nanti insya-Allah sekarang ni bukannya waktu yang sesuai untuk saya nak bagi awak macam mana nak jawab soalan paper 2 atau paper 3 walaupun dah ramai orang kata dah ramai request, okay, to me how to answer paper 2 section B and section C. But anyhow, I think this is not the right time yet. InsyaAllah nanti bila sampai masa, baru saya akan tunjukkanlah cara dia macam mana. Alright. So, itu saja untuk setakat hari ini. Alright, hopefully dia membantu awak sikit sebanyak. So, pada minggu depan saya akan masuk topik lain. Boleh? Thank you very much for your time, insyaAllah. I'll see you back next week on the same time, same day, different date. That's all for today from me. Assalamualaikum and goodbye.